Pagi tadi Yang Muhammad Dato' Razali, Ketua Pemuda UMNO, telah menerima surat daripada Dewan Pengawas Pusat yang dihantar sendiri oleh Saudara Rasuddin Haji Hassan, Ketua Pemuda PAS, yang menjemput Pemuda UMNO Malaysia untuk satu wacana, satu perbincangan bersama dengan Pemuda PAS. Dan surat tersebut pun saya telah terima tadi daripada Dato' Razali dan melalui fax di pejabat pemuda. Pada dasarnya, Pemuda UMNO menerima dengan baik cadangan daripada Pemuda PAS, dan kita melihat bahawa ini adalah satu perkembangan yang signifikan, perkembangan yang besar, yang penting, yang mana kalau sebelum ini kita nampak usaha untuk mengadakan perbincangan antara PAS dan UMNO di peringkat pusat agak diganggu sedikit oleh rakan-rakan PAS dalam Pakatan Rakyat. Tetapi hari ini saya melihat keberanian Pemuda PAS untuk mengorak langkah tersendiri mengadakan perbincangan dengan Pemuda UMNO adalah satu perkembangan yang berani, yang signifikan. Dan sebagai pergerakan Pemuda UMNO yang daripada awal lagi telah menyokong muzakarah antara PAS dan UMNO diadakan, kita melihat bahawa tawaran ini ataupun cadangan ini daripada Pemuda PAS, Dewan Pemuda PAS, adalah satu cadangan yang menepati pandangan kita, pemikiran kita tentang hubungan dan juga kerjasama yang bakal dijalin antara UMNO dan PAS. Mungkin di peringkat pimpinan PAS, mereka rasa disekat oleh pimpinan Pakatan Rakyat. Mereka terpaksa mungkin mengalah kepada DAP dan Keadilan. Tetapi bagi Pemuda PAS, mereka nampak seolah-olah tidak peduli kepada desakan daripada Pakatan Rakyat, daripada DAP dan daripada Keadilan. Dan mereka sendiri telah buat keputusan untuk memberi cadangan kepada Pemuda UMNO. Dan saya sebagai Ketua Pemuda UMNO Malaysia bersama dengan Dato' Razali telah bincang, dan kita pada dasarnya setuju dan menerima cadangan daripada Dewan Pemuda PAS. Kita Dato' Razali tadi dalam perbincangan beliau dengan Saudara Nasaruddin telah bincang dan telah umumkan tadi bahawa kedua-dua pihak akan mengubuhkan satu sekretariat bersama, satu urusetia bersama. Mana urusetia ini akan bincang tentang format, tempat, tarikh, tajuk dan sebagainya. Dan saya cadangkan agar sekretariat ini mungkin boleh bermusyarat selepas pilihan raya kecil di Manikurai. Sebab di Manikurai kita masih lagi bertanding antara UMNO dan PAS. Jadi selesai saja Manikurai. Tetapi saya juga setuju dengan apa yang Saudara Razali kata tadi, bahawa kita tengok kejujuran kedua-dua pihak di Manikurai. Kalau sekiranya di Manikurai kita nampak bahawa kempen itu berhemah dan tidak ada serangan peribadi dan sebagainya, maka saya percaya niat kedua-dua pihak yang mau melihat perbincangan yang ikhlas ini dapat dijayakan. Jadi saya cadangkan urusetia ini mungkin kita tubuhkan selepas pilihan raya kecil di Manikurai untuk bincang bagaimana wacana ini, perbincangan ini akan diadakan. Sebenarnya perbincangan ini boleh panggil apa-apa nama lah, wacana, muzakarah, perbincangan, discussion. Tapi yang pentingnya kita dapat jumpa dan kita dapat bincang. Itu yang pertama. Yang keduanya, saya ingin melihat perbincangan ini tidak terhad kepada isu-isu Melayu ataupun isu-isu Islam, walaupun itu sebahagian daripada perbincangan. Saya percaya saya nak supaya perbincangan ini menyentuh isu nasional yang melibatkan semua rakyat Malaysia. Kerana kita tak nak memberi gambaran bahawa UMNO dan PAS, Pemuda UMNO dan Dewan Pemuda PAS bermuzakarah tentang isu Melayu dan isu Islam saja. Ini adalah isu-isu nasional. Saya percaya Pemuda PAS pun ada idealisme yang tinggi, bincang soal kebebasan, demokrasi, ISA, aktivis mahasiswa. Itu semua perkara yang saya percaya kita ada commonality. Kita mungkin ada persetujuan tentang idealisme kita sebagai pemimpin-pemimpin muda. Dan yang kedua, selepas kita mula perbincangan antara Pemuda UMNO dan Dewan Pemuda PAS, saya nak mempelawa ataupun saya nak jemput Pemuda Barisan Nasional yang lain
MCA, MIC, Kerakan TPP, sahabat-sahabat kita daripada Sabah dan Sarawak untuk turut menyertai perbincangan ini. Sebab penting bagi saya sebagai Ketua Pemuda UMNO dan juga Pengerusi Pemuda Barisan Nasional untuk melibatkan semua. Jadi akhirnya saya harap saudara Nasaruddin pun boleh setuju bahawa sekiranya kita ada keserasian melalui proses pertama UMNO dan PAS, perbincangan ini boleh diperluaskan kepada Pemuda Barisan Nasional dan Dewan Pemuda PAS. Tapi adakah isu yang dijangkakan bincang termasuk juga kerjasama di antara UMNO dan PAS? Itu terpulang kepada pimpinan parti masing-masing. Ini kita bincang antara pemuda dengan pemuda. Tapi kita boleh buat satu, mungkin satu rumusan bahawa sekiranya ada keserasian antara pemuda PAS dan pemuda UMNO, kita boleh minta pucuk pimpinan parti masing-masing, UMNO dan juga PAS, untuk mulakan satu proses. Jadi saya melihat ini lebih kepada idealisme orang muda yang ingin melihat satu kerjasama antara PAS dan Barisan Nasional melalui PAS dan UMNO. Dan kalau ini boleh dijadikan asas kepada kerjasama antara BN dan PAS di peringkat atas, saya percaya mungkin Aidil Sepah Pemuda ini boleh menghasilkan satu perkara yang sihat untuk seluruh penang. Jadi, pindulah ke topik. Dia ada sebut tentang topik, dia ada sebut tentang format, tapi saudara Nasaruddin dia serah kepada kita untuk tubuhkan urus dia untuk kita bincang, fine tune topik dan juga kaedah perbincangan. Do you have anything to say to rakyat Indonesia who might be opposed to this discussion? Well, it is not my place to tell or to say anything to Pakatan Rakyat leaders about what Pemuda PAS has done, because that's their business within Pakatan Rakyat. But Pemuda PAS has shown that they are brave enough to defy, if you like, the decision of the leadership. The leadership of Pakatan Rakyat said don't have anything to do with UMNO. But obviously Pemuda PAS thinks differently. So as far as Razali and I have concerned, we have discussed this, and I've discussed this with some members of UMNO Youth. We feel that if we do not receive this offer in good faith, then we are doing disservice to Pemuda PAS, PAS Youth's courage to want to do something on their own. So I think it's very significant that they have decided to take this step. Dia ada cadangan PAS, ada yang cadang kita adakan secara terbuka. So ini adalah satu perkara yang terus dia patut bincang. Yang pentingnya kita nak kena tetapkan dulu matlamat perbincangan kita. Apa matlamat perbincangan kita? So mungkin sebelum urus dia ni bermesyuarat selepas Manik Berai, saya dengan Datuk Razali akan jumpa secara tertutup dulu dengan saudara Nasaruddin, dengan pimpinan, ya, sebab pagi tadi saya tak dapat jumpa. Dan mungkin di situ kita boleh ada perbincangan sikit lah sebelum kita tumbuhkan urus dia. But once the urus dia is in place, maka banyak keputusan perlu dibuat. Tapi sebelum tu saya nak kaji dulu chemistry saya, keserasian kita dengan Pemuda PAS. Maybe sebagai permulaan, apakah yang patut dibuat oleh Pemuda UMNO dengan Pemuda PAS masa berkempen di Manik Urai? Ya, saya nampak kalau di Manik Urai ni macam disebut awal tadi, kita nak kena tengok kejujuran kedua-dua. Kalau kempen pelan raya ni biasanya dia kadang-kalanya melibatkan serangan peribadi secara langsung, secara tidak langsung dalam ceramah dan sebagainya. Tapi kalau kita dapat hadkan kempen kita kepada isu-isu nasional, isu-isu pembangunan, isu-isu tempatan, tanpa kita buat serangan peribadi, saya nampak itu permulaan yang baik. Maka dengan itu kita nampak bahawa niat kedua-dua pihak memang ikhlas, memang jujur untuk diadakan perbincangan ini tanpa prejudis, tanpa apa-apa prasangka terhadap pihak yang lain.